90. Eh, Legend belum sampai? Belum sampai. Okey, tak apa. Korang pergi cari corner masing-masing. Lepak, okey? And make yourself compatible. Comfortable lah. Apa lah, tak kisah. Compatible, comfortable lah. Asal nak fight dengan aku. Kau tak happy dengan apa aku cakap. Skrepok sah. Like lah. Bo. Bagi apa ni? Bayang, pasukan back up. Siap. Tak nak kan? Takut. Tak apa, bagus. Aku pun takut. Okey. Tu corner aku punya. Kau nak masuk. Abdul Muttalib Abu Bakar. John Star kecil tak kecil sangat. Haa, asal eh. Charizard. Buat Charizard. Biasa lah. Okey. Kalito AR. Ah, present sir. Okey. Sat-sat keciko Arkham Fanatic. Eh, ni YP siapa? Ni YP siapa? Okey lah. Okey, tak apa. Kita kasih nama dia Specky Besar. Settle? Specky Besar! Okey, sekarang Marif ni community dah rendah eh. Tak boleh eh. Kita semua kena ada resolution eh. For me, my resolution is I want to lepak sama. I want our community to have a lot more people. This year aku dah tak nak main gitar bawa-bawa lagi. Aku nak main gitar kat Vigo. Kau nama aku jadi Kinky Sacok. Kita kat sini apa lah? Resolution. Resolution. Opposition. This year, aku make sure aku berani. Make sure siapa nak fight dengan aku, like. Kau orang ke, kau semut ke, like. This year nak kerakan, nak stop breathing. Okay, pada-pada simpangkan tangan. Okay, for this year punya resolution, kalau boleh nak badan lagi besar sikit lah. Jadi baju boleh pakai macam sport bra. Ini tingkat dan tak cukup lah. For this year, fertilization. Resolution. What? Resolution. Pokemon evolution. Okay, cancel. Aku dah tak nak main gitar, bawa blok lagi. Aku dah main piano, bawa blok. Okay, another resolution aku nak buat is aku nak beli kotak rokok sendiri punya. Jadi aku tak payah pinjam-pinjam orang lah. Tapi for now aku tak ada rokok, so aku ada rokok. Mira, kotak. Saya nak masuk kelas yoga. Sebab satu duduk lebar-lebar, kaki kan. Masuk yoga, flexibility ada. And I want the floating cap to come back ah, so that we can keep all the nasi lemak inside. We don't need to bring back all that. We just use the floating cap. Easy life, correct? This year installation inspiration. Kau ikut aku, okay? Okay. So. Lu. Shen. Resolution. Constipation. Okay, another resolution aku nak is aku nak belajar the speaking of the angmoh. Kadang-kadang orang berbual aku tak faham lah. Dan aku setiap gerik lah aku. Angguk ya kan. Aku orang ketawa, aku pun ketawa lah. Aku setiap gerik lah kan. Nampak orang bodoh aku bulat-bulat lah. Aku sengih kan. Macam pula bodoh kan. Tak tahu kan. Kadang-kadang aku nak ajak je skateboard. Eh, banyak orang kata kan. Maaf tak exist kan. Eh, ni tak boleh. Ni kau tegur kan. Aku tak suka kan. Rupuk. Okay, saya masing. Eh, kau masuk sini aku. Bebot, skateboard ke? Skateboard ke? Ha? Wah, rasa this year gua nak masuk anugerah lah. Gua pilih selalu okey pun lah. New resolution pak. Iya, Isabella. One more. This year gua mau cheeks make up tebal gila macam tepung kek marmel mak buat. Wah, this year gua rasa gua nak belajar ni joget baru lah.
Tak tahu apa nama dia. Box square box apa lah. Box square box apa? Box square box. Sorry mas. Tangan lah, Mr. Box lah. Okay, this year aku nak fight betul. Aku tak nak cowboy. This year aku Kasih. Cari cooking Koko, sumpah dia dalam tim. Jadi nak tanya Koko. Aku nak banyak korang lagi satu lah. Bila aku kaya. Do subscribe to our channel.